Titus. Titus bab 1. Daripada Paulus, sebagai hamba Allah dan Rasul Yesus Kristus, demi iman semua orang pilihan Allah dan pengetahuan akan kebenaran yang menghasilkan kesalehan. Iman dan pengetahuan itu berasaskan harapan untuk memperoleh hidup yang kekal. Allah tidak berdusta, Dia telah menjanjikan hidup ini sebelum permulaan zaman. Pada masa yang telah ditentukan, Allah menyatakan janji itu melalui perkabarannya yang diamanahkan kepadaku. Aku menyebarkan perkabaran ini dengan perintah Allah penyelamat kita. Kepada Titus, kamu seperti anakku sendiri dalam iman kita yang sama. Semoga Allah Bapa dan Kristus Yesus penyelamat kita menganugerahimu kasih kurnia dan damai sejahtera. Aku telah meninggalkanmu di Kreta, supaya kamu dapat melaksanakan segala hal yang masih perlu diselesaikan, serta melantik tua-tua di setiap kota, seperti yang telah kuarahkan kepadamu. Seorang tua-tua hendaklah tidak bercela, dan beristri seorang sahaja, manakala anak-anaknya haruslah hidup beriman, dan tidak dapat dituduh berkelakuan liar serta ingkar. Ini perlu karena seorang penyelia jemaah memegang tugas mengendalikan pekerjaan Allah. Oleh yang demikian, dia mestilah tidak bercela, tidak menindas orang lain, tidak pemarah, tidak pemabuk, tidak ganas, dan tidak rakus. Dia haruslah bersifat mesra, mencintai kebaikan, pandai menguasai diri, tulus, suci, dan tertib. Dia mesti berpegang teguh pada perkabaran yang layak dipercayai, serta selaras dengan asas iman. Dengan demikian, dapatlah dia menggalakkan orang menerima ajaran yang benar dan menunjukkan kesilapan mereka yang menentang ajaran itu. Sebabnya ada ramai pemberontak, orang yang bercakap kosong dan penipu, terutamanya orang yang dahulunya daripada mazhab persunatan. Mulut mereka mesti ditutupkan, karena mereka telah memesongkan seisi keluarga orang dengan mengajar ajaran yang tidak patut untuk mendapat keuntungan yang haram. Seorang nabi mereka dari Kreta pernah berkata, orang Kreta pembohong. Mereka rakus dan malas laksana binatang buas. Kata-kata kesaksian itu memang benar. Oleh itu, tegurlah mereka dengan tegas supaya iman mereka kukuh. Dan tidak terpengaruh dengan cerita karut orang Yahudi atau perintah-perintah yang dikenakan oleh orang yang menolak ajaran yang benar. Bagi orang yang suci, segala-galanya suci. Sebaliknya, bagi orang yang fikirannya dinodai dosa dan tidak percaya akan kebenaran, tiada suatu pun yang suci, karena jiwa dan hati nuraninya sudah tercemar. Mereka mendakwa mereka mengenal Allah, tetapi perbuatan mereka tidak membuktikan dakwaan ini. Mereka terkutuk, ingkar kepada Allah, dan tidak dapat melakukan sesuatu yang baik. Titus bab 2. Kamu harus sampaikan ajaran yang selaras dengan asas kepercayaan yang benar. Nasihatilah lelaki yang lebih tua, supaya hidup sederhana, dihormati orang, mempunyai penguasaan diri, kuat beriman, penuh dengan kasih dan kegigihan. Seterusnya, nasihatilah perempuan yang lebih tua, supaya berkelakuan santun. Jangan menjadi pengumpat, pemabuk. Sebaliknya, ajarkanlah kebaikan. Dengan demikian, dapatlah perempuan yang lebih tua membimbing perempuan muda, supaya mengasihi suami dan anak-anak. Pandai mengawal diri, suci, menjadi suri rumah yang rajin, baik hati, dan taat kepada suami. Maka tidaklah dapat orang mencela perkabaran Allah. Orang lelaki muda pula, nasihatilah mereka supaya mengawal diri. Jadilah teladan kepada mereka dengan melakukan perbuatan yang baik. Ajarlah mereka dengan ikhlas dan bersungguh-sungguh. Dan gunakan kata-kata bijak yang tidak dapat dicela, supaya musuhmu malu kerana gagal mencari kesalahan kita. Ajarkan hamba supaya mematuhi perintah dan menyenangkan hati tuannya dalam semua perkara. Hamba tidak harus membantah atau mencuri. Sebaliknya, hendaklah sentiasa amanah, sehingga dalam segala hal mereka menjadikan ajaran tentang Allah penyelamat kita itu menarik. Hal ini demikian
Karena kasih kurnia Allah yang menyelamatkan seluruh umat manusia telah nyata. Kita diajar supaya hidup warak, tidak memburu keinginan duniawi, mengawal diri, ikhlas, dan menghormati Allah pada zaman ini. Kita sedang menunggu hari yang penuh berkat yang kita harap-harapkan, ketika kemuliaan Allah Maha Besar dan Yesus Kristus penyelamat kita akan terserlah. Kristus telah mengorbankan nyawanya untuk membebaskan kita daripada segala kejahatan, menyucikan kita, menjadikan kita miliknya, serta mendorong kita berbuat baik. Ajarkanlah segala ini, dan galakkan serta tegur semua yang mendengar kata-katamu dengan penuh wibawa. Jangan biarkan sesiapa memandang rendah kepadamu. Titus bab 3. Nasihati jemaahmu supaya taat akan pemerintah dan penguasa, serta sentiasa bersedia melakukan kebaikan. Larang mereka mengumpat atau bertengkar, dan dorong mereka bersikap ramah tamah, serta lemah lembut kepada semua orang. Dahulu kita juga bodoh, ingkar dan sesat. Kita dikuasai pelbagai nafsu dan keinginan. Kita hidup dengki-mendengki dan benci-membenci. Tetapi Allah penyelamat kita menunjukkan belas ihsan dan kasih-Nya kepada kita. Allah menyelamatkan kita bukan karena perbuatan benar yang kita lakukan, tetapi karena belas kasihan-Nya. Dia menyelamatkan kita melalui pentahiran kelahiran semula dan melalui pembaharuan yang dilakukan Roh Kudus. Allah melimpahkan Roh Kudus itu kepada kita melalui Yesus Kristus penyelamat kita. Maka dengan kasih kurnia-Nya, kita sudah diperbenar untuk menjadi anak waris yang mendapat hidup kekal yang kita harapkan. Kata-kata ini benar. Berikanlah perhatian terhadap hal-hal tersebut, supaya orang yang beriman kepada Allah berusaha sepenuhnya untuk melakukan segala yang baik, serta bermanfaat kepada semua orang. Sebaliknya, jauhilah perbahasan yang sia-sia, perbuatan menyusur galur nenek moyang, pertengkaran dan pertikaian tentang hukum Taurat. Segala ini tidak membawa faedah. Berikan amaran kepada sesiapa yang menyebabkan perpecahan dalam kalangan jemaah. Nasihati dia sekurang-kurangnya 2 kali. Jika dia tidak berubah, jauhilah dia. Kamu tahu bahwa orang yang demikian itu sesat dan berdosa. Dia menjatuhkan hukuman atas dirinya sendiri. Apabila aku mengutus Artemas atau Tikhikus kepadamu, cobalah seberapa daya mengunjungiku di Nikopolis, karena aku telah membuat keputusan akan berada di situ pada musim dingin. Berikanlah sepenuh bantuan kepada peguam yang bernama Zenas dan kepada Apolos, supaya mereka dapat memulakan perjalanan tanpa kekurangan apa-apa. Jemaah kita haruslah mengamalkan kebajikan untuk membantu orang yang memerlukan pertolongan. Dengan demikian, bergunalah hidup mereka. Semua saudara yang bersamaku berkirim salam kepada sahabat-sahabat seiman. Semoga kasih kurnia menyertai kamu semua.